Kita teruskan dengan modul 5 iaitu menyalin dan menulis semula dengan betul. Read the code below. Baca code di bawah. Blue triangle. Books. Orange square. I. Pink circle. Read. Green square. Two. Brown rectangle. English. Dark green triangle. Love. Now, let us solve this code. Sekarang, jom kita selesaikan kod ini. Now, we can write the sentence. Sekarang, kita tulis ayatnya pula. I love to read English books. Semoga anda berjaya membuat latihan yang diberikan nanti.